Gate of Marketing. Gentlemen, can I have to our members from media? The price of Nova 125 is starting from 5,188 ringgit. Super affordable for you to own it right now. It has 3 different colors as well. The first one is this outstanding color that I have right next to me. This is the Raven Red. Another type of color we have here, Copper Blaze. Last but not least, if you enjoy blue color, we have Aveta Blue for your selection. And the best selling price for Nova 160, starting from 7,988 ringgit. And I think that the Nova 160 deserve a big round of applause, don't you think so? Okay geng, so sekarang ni aku berada dekat event Aveta Skuter Terbaru. Ini dia Nova 160 dan juga Nova 125. Okay, so jom kita tengok Nova 125 dulu. Lepas tu kita akan review pula 160. So kita ringkas ya, sekilas review apa yang ada dekat motor ni. So jom kita tengok. Dia punya skuter ni kecil ya, memang cantik. Dan dia punya color ada 3 color ya. Dia punya look luaran ni overall aku tengok 125 ni lebih kecil, lebih untuk sesuai lah untuk student. Alamak, siapa ni? Aish, jadi model pula. Okay, so sesuai untuk student, sesuai untuk yang mamak nak pergi pasar. Harga dia pun tak mahal lagi. Harga dia 5188. Memang murah. Jadi inilah dia Nova 125. Enjin bersasaran 125cc. Dia pakai air-cool 4-stroke 2 valve single overhead cam. Okay, so dia punya enjin berkuasa kuda 9 horsepower dan 8.6 Newton meter of torque pada 6,500 rpm. 9 horsepower dia pada 8,000 rpm geng. So dia punya sistem otak dia pakai ECU. Dia pakai ECU lah. Motor-motor baru sekarang semuanya pakai ECU. Senang, mudah setup. Okay, so untuk tank capacity dia 6 liter. Okay, antara satu yang besar jugalah dalam kelas 125 punya skuter. So 6 liter ni bagi aku cukup lah. Macam aku pun bawa LC pun 6 liter pun boleh pergi dalam 200 lebih kilo. So skuter ni pun dia punya jarak dia pun dianggarkan macam tu lah. So untuk bahagian hadapan, bahagian fork hadapan dia pakai, masih lagi menggunakan telescopic fork. Dan juga bahagian tayar pula, kita tengok dia pakai tayar apa ni. Okey, dia pakai tayar CST CST tayar. Saiz tayar dia 80/90 dekat bahagian depan, rim 14 inci Dan kemudian tayar untuk tayar belakang pula. Tayar belakang dia saiz 90/90, rim 14 inci. So tayar yang sama, tayar CST, single monoshock. Okey. Dan dia punya berat pula 104 kilo sahaja. 104 memang sangat-sangat ringan. Dan dia punya body pun kalau tengok kecil lah. Jadi habis sebab sedikit kita cerita pasal Nova 125 ni. Next nanti aku ambil motor ni, kita review lebih lanjut, lebih mendalam lah. Okay, kita go kepada Nova 160. Mari. Okay, so inilah dia Nova 160. Bersasaran cc 154.4cc menghasilkan horsepower sekitar 15.8 horsepower dan juga 14.7 Nm of torque. Agak padu juga dia punya torque. Dan kalau kita tengok dia punya design daripada luaran ni nampak gemuk sikit lah. Dia berbanding dengan Nova 125 tadi. Nova 160 ni lebih agresif dan lebih, orang kata lebih menawan lah. Nampak cantik weh. So macam biasa dia pakai sistem ECU lagi. Okay, motor-motor baru sekarang memang sistem elektronik dia pakai ECU lah untuk senang setting. Okay, so kita tengok pula bahagian tayar. Okay, bahagian tayar ni dia pakai tayar yang sama, CST juga, nampak CST tayar 180 14 inci. So untuk bahagian belakang pula dia punya tayar 120 70 14 inci, nampak. Tayar daripada CST juga, tapi yang ni lain sikit lah daripada Nova 125 tadi. Untuk bahagian suspension belakang dia pakai double absorber daripada Aveta juga. Dia tak pakai yang brand-brand lain lah. Berat motor sekarang ni pula dia 112 kg, agak berat sikit daripada Nova 125 tu. Memang wajar lah sebab kalau kita tengok dia punya luaran pun memang agak sedikit besar. Dan dia punya seat ni pun agak sedikit lebar lah, nampak. Oh, memang mantap weh. Dan apa yang paling mengejutkan, dia punya tangki lah. Aku tak boleh nak buka seat geng sebab tak ada kunci. Untuk tangki dia 10 liter, besar juga amat. So untuk tangki ni memang besar lah. Antara 160 punya, antara pesaing-pesaing dia ni, Aveta Nova 160 ni antara yang paling besar lah. Okay, dia punya tank memang padu lah geng. Jadi untuk harga pula, dia punya harga is 7988. Harga body saja. Untuk harga insurans dan juga road tax tak termasuk lah. Okay, so datang juga dengan 3 color. Okay, nanti untuk lebih lanjut kita akan ambil review untuk test ride lah nanti. Okay, stay tuned for the next video. Mari.
Bye.